Jangan mungkin saja. Bisa rangsak parah. Mau bolak balik lagi. Tulah sih kor blok ni anda. Mau busuk jorawa ya. Gara esen kena. Mau emne time tu saya ni ya. Kita sekarang ada gonta ni sekarang. Accident yang kahwin kena. Woi cengor orang payah naik saya. Naik firman iya gula maksimum borok gari kungka ni. Maksimum no dokuman zak bokrok hati zak kerja kerja hek biaya sih zak kahiman kah. Tapi borok no orang ni hoce ambulance rok payah itu. Bad baki gari berhari ceng hospitalo treatment ni bagai part hukzak. Khara busur duku makan? Maximum abole tabuk bole kayu manja ko maximum nongka asa kel. Asa kel mana? Onu mana busurong na? Onu mana? Abu ang bole kayu man liya kita hurum turum borok kubang mana gunai. Tapi ang sana maximum borok duku makan.